Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Jumaat untuk hari ini. Saya Zack Zulkifli merupakan market analysis untuk A-Market Broker di Malaysia. Dan untuk hari ini kita nak bincangkan 3 pair yang ada potential untuk kita masuk buy ataupun masuk sell untuk hari ini. Tapi sebelum kita nak discuss berkaitan dengan pair-pair yang ada potensi untuk kita masuk position, saya nak minta untuk tuan-tuan follow ataupun like page-page media sosial A-Market sebab kita akan kongsikan banyak berita-berita penting berkaitan dengan trading, CFD, berkaitan dengan education dan sebagainya. Kalau tuan-tuan berminat untuk belajar secara seminar, secara online pun kita akan bagi tahu detail announcement dekat media-media sosial kami. Jangan lupa untuk like dan juga follow kita punya media sosial. Okey, untuk sekarang ini sebelum kita pergi kepada 3 pair penting, kita pergi dulu kepada DXY iaitu US Currency Index. Okey, yang ni yang banyak diberkatakan sekarang dan banyak isu untuk sekarang ni. Alright, so ini adalah DXY ataupun US Currency Index untuk kita lihat kepada kekuatan dolar. Apa yang kita nampak, saya dah bercerita berkaitan dengan US dollar pada video yang lepas berkaitan dengan pengukuhan USD yang berlaku bermula pada minggu lepas lagi. Pengakhiran yang sangat cantik untuk US minggu depan dan minggu ni, minggu lepas bukan minggu depan, minggu lepas pengakhiran yang sangat baik untuk US dollar dan untuk kali ini pun sangat baik untuk US dollar kerana saya yakin dah pasti akan ada penutupan dengan bullish candle. Okey, untuk DXY minggu ini. Alright. So, seperti yang dijangkakan, this is US dollar. Semua orang pun tahu the best correction kepada US dollar memang adalah orang kata dia akan do something untuk tidak maksudnya stability untuk US dollar ni kita tahulah. Dia tak akan biarkan currency dia terlalu melemah dan dia tak akan biarkan currency-nya terlalu tinggi. So this is untuk US dollar masih lagi dalam kekuatan bullish dan mengharapkan akan untuk next week akan ada bullish at least sampai ke supply area 61.8. Okey, dan kita akan pergi kepada favorite pair, okey, favorite pair untuk semua orang dekat Malaysia iaitu gold. Alright. So this is gold. Okey, kita pergi kepada gold punya pair dulu kejap Alright. So ini adalah untuk gold. Apa yang tuan-tuan boleh nampak dekat sini sedikit ni M13 sebab kita nak akhir minggu. Jadi saya akan buat short term punya analisis apa yang saya ramalkan selepas berlaku penurunan terus malam tadi. Okey, hampir kalau kita lihat daripada sini sampai ke bawah lebih kurang dalam 200 pip. Okey. So 200 pip terjun sekarang semalam dan hari ini kita mengharapkan price akan buat sedikit retracement. At least sebenarnya kalau kita boleh tengok kat sini, kalau kita boleh tarik satu Fibo daripada sini, okey. So price kita dapat lihat dah berada di antara 38.2. Tapi possibility sebab kita nampak kat sini tak ada ruang, dia adalah significant drop dekat sini. Kalaupun dia nak buat drop mungkin boleh jadi dekat area golden ratio ni ataupun worst come to worst dia akan balik kepada supply area sebelum dia melakukan terus penyunaman terus So yang ni sebab kat M13, so dia nampak sedikit kecil. Kalau kita pergi kepada H4 mungkin kita dapat lebih besar lah. So okey, dan tak ada gangguan, adalah sikit zone yang sama juga zone di dalam zone saya. Semua support berada dekat dalam zone saya. So saya expect yang memang kalau price nak full back pun paling dekat pun dekat situ lah kot dekat dalam supply area. Okey, yang ni mungkin yang paling dekat lah. Okey. Alright, so expectation untuk price akan pull back. Boleh kalau nak buy boleh lah, slowly buy. Tapi dia ada risk sikit sebab saya memang cari sell. Sebab kita tahu daripada DXY tadi pun kita dapat lihat yang USD tengah mengukuh. So saya akan masih dalam position sell untuk gold. Okey. So untuk sekarang apa yang saya boleh buat adalah kita kalau siapa yang tak boleh sabar nak buy silakan. Okey, tapi risk tuan-tuan tanggung sendirilah. Tapi bagi saya kita akan tunggu price untuk sampai ke supply area dulu. Okey. Sampai ke supply area lepas tu baru kita akan decide untuk kita sell. Okey, so lebih kurang dekat line 1972.19. So kat sini adalah zone yang saya akan masuk sell dan kita akan ambil TP yang pertama di bawah ni di 1955.33. So ini adalah expectation saya untuk hari ini lah. Dan berkemungkinan nak sampai tu saya rasa boleh sampai lah hari ni. Tapi nak sell tu saya rasa mungkin minggu depan. So kalau nak masuk buy tu agak risk. Tapi kalau nak untuk hari ni nak buy tu agak risk. Tapi kalau paling cantik kita tunggu minggu depan sampai zone kita sell. Okay, ini untuk gold. Alright, so jom kita pergi kepada yang seterusnya adalah Euro USD.
So untuk Euro USD ni seperti yang semua tahu, okey, Euro USD adalah market yang tengah berterjun-terjun sekarang ni, okey. Um, Okay, so ini adalah Euro USD. Apa yang tuan-tuan boleh nampak dekat sini, satu significant drop yang sedang berlaku. Saya expect akan berlaku sedikit orang panggil retracement lah retracement. Tapi kalau ikutkan retracement saya ambil daripada atas. So kalau kita tengok pun dia akan dia akan break ni. Zone yang dia fresh zone yang akan break ni, dekat sini lah dia akan break, akan pergi ke at least 61.8 ni adalah zone supply yang saya nak ambil untuk sell nanti. Tapi untuk buy sekarang ni pun macam saya cakap lah, is a risk because kita lawan trend. So kita akan tunggu price ni buat retrace dululah. Paling cantik adalah kita ambil sell dekat atas. Tapi untuk short term ni kalau nak ambil buy boleh je insyaAllah kan. Okay, sebab kan satu significant drop yang sedang berlaku. Lepas tu price mesti akan buat retrace punya. So dia akan retrace dekat 50% daripada significant drop. So dekat dalam this area. So that's why saya ambil kat this area dan jadikan TP area dan kemudian kita akan masuk sell untuk Euro USD. Okay, so ini M13 untuk hari ni bolehlah slowly buy. Tapi paling cantik lepas zone lah. Lepas zone ni kita masuk buy, should be okay. Tapi untuk sekarang ni agak sedikit risk jugalah. Sebab saya takut dia terus terjun, tak masuk kan. Boleh jadi dalam trading kena hati-hati. So bagi saya, tunggu dia break, pull back, kita masuk buy sampai sini. Dapatlah sikit, walaupun tak banyak daripada di zone sampai di zone pun dah $20. 20 pips. Okay, so 20 pip, 20 sampai atas pun dah 30 pip, tepat-tepat 30 pip. Okay, so last untuk pair yang ada potential untuk kita masuk hari ini adalah JBP, JPY. Okay, JG. Okay, untuk JG ni tuan-tuan, yang ni agak bukanlah kata risk atau apa-apa. Okay, so jom kita masuk JG. Inilah JG. So untuk JG ni, kita sebenarnya nak sell dah lama dah, tapi bermain dekat situ agak lama. Naik turun agak lama. So kat sini saya still akan sell. Saya sampai sekarang pun saya ada position sell dekat sini. Okay, so dekat ni adalah H4, agak sedikit besar sebab saya buat untuk long term punya, sebab dia berada di the 80H sekarang ni, boleh kata dekat 80H lah. So double top yang sedang berlaku. So sekarang ni price dah mula menampakkan penjunaman dan dia boleh jadi juga dekat sini akan terbentuk HNS, turun, naik balik, buat HNS dan terjun. Boleh jadi. Okay, so apa-apa pun nak kena tunggu price ni break dan kita tengok direction minggu depan. Takkan settle lah sebab ni H4 takkan settle punya hari ni, confirm. Okay, so kita masih lagi sell. Cuma kalau dapat sell sekarang boleh hold lah kan. Dalam area ni kita dah boleh start sell. So kita hold lah. Dia akan floating standard lah. Cuma SL saya kita letak kat 172.499. Agak sedikit besar sebab dia H4 kan. So dalam 90 pip lah. Okay, so 90 pip sebab dia H4. Kalau nak tengok zone yang lebih kecil, boleh tengok dekat time frame yang lebih rendah lah. Cari support and resistance dekat situ, jadikan SL. Kalau rasa besar sangat 90 pip. Sebab yang ni untuk long term. Okay, ni saya buat untuk weekly. Dan saya target untuk next week, price akan terjun, pull back dan terjun balik. Okay, mungkin akan jadi dalam sebelum end of this month nak sampai kat TP2 lah. Okay, so this is untuk JBP, JPY dan sedikit sebanyak mungkin dapat bantu tuan-tuan dalam trading. Saya macam saya cakap, okay, dalam trading banyak possibility yang boleh berlaku, tetapi semuanya perlu ada knowledge. Sedikit yang saya boleh bagi ni adalah orang kata ideas untuk trading tuan-tuan. Apa-apa pun kena hati-hati, apa-apa pun kena tengok kepada confirmation direction price dan top up dengan knowledge fundamental yang tuan-tuan boleh gunakan. Macam tadi kita guna DXY as a fundamental big direction untuk US. So tuan-tuan kena jadikan satu rujukan. Contoh JPY pun kena ambil juga satu fundamental direction yang memberi kita gambaran yang jelas. Sebab kita takut satu significant move yang menyebabkan tuan-tuan akan MC nanti. Kita tak nak benda tu. Alright, so itu sahaja daripada saya. Semoga bermanfaat dan kita akan jumpa pada video yang akan datang. Sekali lagi, jangan lupa untuk like dan follow media sosial E-Markets. Bye-bye.